Bagi saya di Terengganu, isu kepimpinan di semua peringkat, daripada peringkat tertinggi sampai ke peringkat bahagian dan cawangan, perlu segera menangani apa yang kita hadapi di negeri Terengganu ini. Kerana kalau ianya berterusan, kita tidak mahu melihat rakyat di Terengganu terbeban dengan masalah kita. Sebab itu bagi saya lah sebagai naib presiden, naib presiden yang menjalankan tugas-tugas timbalan presiden kena tanya sendiri. Bagi saya sebagai naib presiden, saya lihat apa yang menular dan berlaku di Terengganu mesti ditangani segera. Dan bermulanya daripada pimpinan di peringkat Badan Perhubungan dan Menteri Besar sendiri, dan sampailah ke bawah di peringkat bahagian dan cawangan. Ini bukan perkara pertama yang kita hadapi masalah ini di Terengganu. Saya tahu sebelum ini saya pernah memimpin Badan Perhubungan Terengganu. Dan ianya boleh ditangani, tapi it requires political will. Mesti ada kemahuan politik, mesti ada seriousness dalam kepimpinan di peringkat negeri, dan kesepakatan di kalangan ahli-ahli kita di negeri Terengganu.